Satu lagi golongan wajah mereka dihitamkan oleh Allah, dibusukkan oleh Allah Subhanahu wa taala wajah mereka. Inilah orang mukmin yang banyak melakukan dosa. Mereka bangun di padang mahsyar membaca doa ini, ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah. Alangkah menyesalnya aku kerana aku terlalu banyak melanggar perintah-perintah Allah taala. Wa in kuntu laminas sakhirin, dan di dunia dulu saya banyak mempersendakan ajaran Islam, ajaran agama. Hari ini baru saya rasa betapa beratnya. Masya-Allah. Orang kata dugaan menghadapi kepanasan dan juga kesengsaraan di padang mahsyar. Masya Allah, orang-orang mukmin yang banyak melakukan dosa, maka mereka akan berjalan kaki menuju ke medan mahsyar. Dan hadirin dan rahmati oleh Allah SWT sekalian, sementara golongan-golongan yang di dunia ini tak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka akan diperintahkan untuk berjalan di padang mahsyar dengan menggunakan wajah-wajah mereka. Masya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terlebih dahulu saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada kuliah online dan juga Al-Kahfi Production kerana sudi menjemput saya untuk menyampaikan kuliah yang bertajuk Kedahsyatan Padang Mahsyar. Jadi alhamdulillah kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya dengan kasih sayang dan rahmatnya, maka Allah Subhanahu wa taala telah mengutuskan kita ke alam dunia ini untuk tempoh yang sangat singkat, yang mana kita sedia maklum Allah taala Tuhan yang Maha Pengasih, yang Maha Penyayang, Tuhan yang Maha Hebat, yang Maha Perkasa, yang Maha Bijaksana, yang telah firman subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Maha suci Allah yang telah menciptakan setiap sesuatu itu ada pasangan. Mimma tumbitul ard, daripada tanaman-tanaman, pokok-pokok pun ada jantan betinanya. Masya Allah. Wa min anfusihim, daripada diri manusia sendiri ada lelaki dan ada perempuan. Wa mimma la ya'lamun, dan daripada benda yang mereka tak tahu. Semua benda diciptakan berpasang-pasangan, termasuklah dunia pasangannya akhirat. Hanya Allah Ta'ala saja yang tidak berpasang pasangan, Masya Allah, untuk membezakan antara makhluk dengan Tuhan. Masya Allah. Jadi hadirin yang dirahmati oleh Allah sekalian, kalau kita buka lembaran isi kandungan Al-Quran, kita dapati kebanyakan isi kandungan Al-Quran menceritakan kepada kita tentang hakikat dunia, bahawa senyum di dunia ini sementara, dunia ini kehidupan yang menipu, dunia ini Masya Allah rendah nilai harganya jika dibandingkan dengan kehidupan akhirat. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Bahkan untuk Rasulullah SAW, Allah SWT beritahu, sesungguhnya kehidupan akhirat lebih baik untukmu wahai Muhammad berbanding kehidupan yang pertama, itu kehidupan dunia. Bahkan dalam ayat Al-Quran Allah Ta'ala juga firman, wa ma hadhil hayatud dunya illa lahwu wa la'ib. Tiadalah kehidupan dunia ini melainkan Masya Allah lahun, hiburan, senda gurau, wa la'ib, permainan. Masya Allah. Wa inna daral akhirata lahiyal hayawan, dan sesungguhnya kehidupan akhiratlah kehidupan yang hakiki. Jadi hadirin yang rahmati oleh Allah sekalian, bila mana kita menelusuri Masya Allah nusus-nusus syariat, maka kita akan dapati bukan sekadar syariat kita menceritakan tentang dunia ini nilainya rendah, tetapi Allah Subhanahu wa taala juga menceritakan kepada kita bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, mad dunya fil akhirah, tiadalah kehidupan dunia jika dibandingkan dengan kehidupan akhirat sama seperti seorang di kalangan kamu mencelupkan hujung jarinya ke dalam lautan yang luas, fal yanzur bima yarja', maka hendaklah dia melihat banyak mana titisan air yang melekat di hujung jarinya, maka itulah banyaknya kenikmatan, kelazatan, kesusahan, kepayahan, kelaparan, kan, baik dan buruk jika dibandingkan dunia ini, jika dibandingkan dengan kehidupan akhirat. Sebab itulah kita lihat hampir ke semua para anbiya alaihissalatu wassalam yang datang ke alam dunia ini mengajak umat supaya membuat persiapan untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala di alam akhirat. Bahkan Masya Allah, dalam agama kita, agama Islam tidak melarang kita untuk mengambil asbab. Agama Islam tidak melarang kita untuk mencari dunia, tetapi tujuan kita mencari keduniaan adalah untuk persiapan ke alam akhirat. Wabtaghi fi ma atakallahu daral akhirah. Kamu tuntutlah daripada apa yang Allah berikan kepada kamu daripada mata benda dunia ini, keuntungan dunia ini, harta benda dunia ini, untuk membina kehidupan akhirat. Wala tansa nasibaka minad dunya. Dan walaupun demikian, dalam masa yang sama, jangan sesekali kamu lupakan habuan kamu di dunia ini. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik, dan buat baiklah sebagaimana Allah telah buat baik kepada kamu.
wala tabghil fasada fil ard. Jangan kamu mencari kerosakan di atas muka bumi ini. Innallaha la yuhibbul mufsidin. Sesungguhnya Allah telah tidak menyukai orang-orang yang membuat kerosakan. Jadi sebab itulah dalam keadaan kita sibuk mengejar ataupun kita berusaha untuk membina kehidupan dunia kita, tetapi dalam masa yang sama akhirat hendaklah diletakkan di hadapan kita. Lebih-lebih lagi masya-Allah padang mahsyar yang kita hari ini tak nampak di depan mata kita, yang mana hari akhirat ini kita merasakan hari itu jauh, yang mana Allah SWT sebut dalam Quran, yauma yarawnahu ba'ida, pada hari yang mana kamu lihat hari itu jauh daripada pandangan mata kamu, wa narahu qariba, tetapi sebaliknya kami iaitu Allah Subhanahu wa taala melihat dan juga menganggap hari akhirat itu adalah hari yang sangat dekat. Pada mahsyar itu sangat dekat dengan kita. Masya-Allah tuan-tuan yang rahmati oleh Allah, bahkan dalam Al-Quranul Karim dalam suratul Hasyr Allah Subhanahu wa taala firman, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad, setiap orang di kalangan kamu hendaklah memerhatikan apa bekalan yang telah dipersiapkan untuk hari esok. Hari akhirat pada mahsyar, hari kiamat digambarkan sebagai hari esok. Masya-Allah, seakan-akan kiamat pasti akan berlaku pada esok hari. Begitu hampirnya kita dengan kiamat, tetapi yang paling penting bukanlah ketakutan menghadapi kiamat, tetapi famadza a'adatta laha, apa persiapan yang telah kita persiapkan untuk menghadapi hari yang sangat berat. Fadzalika yauma idzin yaumun asir, hari yang mana Allah Taala gambarkan hari kiamat itu adalah hari yang sangat-sangat payah. Masya-Allah, yauma yaj'alul wildana shiba. Masya-Allah, seteruk-teruk dunia ni, seberat-berat ujian di dunia ni, hatta musim COVID-19 ini pun seberat-berat ujian yang kita tanggung, tapi kita tak pernah tengok pada hari ini kanak-kanak tumbuh uban di kepalanya. Tetapi masya-Allah, hari mahsyar adalah hari yang sangat dahsyat. Masya-Allah, sehingga akhirnya masya-Allah tuan-tuan yang rahmati oleh Allah sekalian, kanak-kanak yang kecil yang belum tahu apa-apa pun bila tiba di padang mahsyar maka akan tumbuh uban di kepalanya, masya-Allah. Sebab itulah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kan ketika mana ditanya oleh para sahabat, kan, laqad shibta ya Rasulullah, kami nampak tuan masya-Allah telah beruban di kepala tuan, telah tumbuh uban di kepala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu, syayyabatni Hud wa akhawatha, sesungguhnya masya-Allah surah Hud dan adik-beradiknya kan telah menyebabkan Rasulullah SAW telah beruban, kerana di dalam surah Hud ini ada perintah daripada Allah Taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk beristiqamah, dan di dalam surah-surah ini menceritakan tentang dahsyatnya hari kiamat, menyebabkan kegerunan, ketakutan, kebimbangan menghadapi alam akhirat, menyebabkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah beruban di kepalanya. Jadi berbalik kepada tajuk kita, hadirin yang dirahmati oleh Allah sekalian, menggambarkan tentang bayangan padang mahsyar. Hakikat sebenarnya masya-Allah, tiap-tiap malam kita diberikan oleh Allah Taala peringatan, iaitu peringatan untuk kita bila mana kita tidur seakan-akan kita berlakon ataupun rehearsal tentang hari kematian kita. Dan bila mana kita bangun di pagi hari, sebenarnya tiap-tiap pagi dan tiap-tiap hari kita berlakon bangkit di padang mahsyar. Cuma beza hanya sahaja pada hari ini kita bangun dan kita boleh buat apa-apa aktiviti. Tetapi masya-Allah nanti di hari kiamat, ketika mana Allah SWT firman, yauma yaqumun nasu lirabbil alamin, pada hari di mana manusia akan berdiri menghadap Tuhan Rabbul Alamin, Tuhan semesta alam. Sebagaimana hari ini Nabi SAW telah beritahu, wallahi, demi Allah, la tamutuna kama tanamun, kamu pasti akan mati sebagaimana kamu tidur di malam hari, wala tub'atsuna kama tastayqizun, dan kalian akan dibangkitkan di padang mahsyar sebagaimana kalian bangkit daripada tidur kalian pada waktu pagi. Sebagaimana kita bila tiba waktu pagi, kita penat, kita letih bangun daripada tidur, kita menggeliat, kita gosok-gosok mata kita. Begitulah nanti di padang mahsyar, manusia yang bangkit daripada tidur yang begitu panjang, daripada detik berlakunya kiamat sampai hari kebangkitan tempohnya 40,000 tahun lamanya, kita akan ditidurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka setelah itu Allah SWT akan bangkitkan kita ketika mana Israfil alaihissalam meniupkan sangkakala yang ketiga. Ada ulama kata 2 kali tiupan, ada ulama kata 3 kali tiupan. Yauma tarjufur rajfah tatba'uha radifah. Maka di waktu itulah masya-Allah, dengan tiupan sangkakala yang ketiga ini, roh manusia akan kembali kepada jasad, dan di waktu itulah sebahagian manusia, bagi orang-orang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka merasakan seakan-akan bangun daripada tidur di pagi hari dan mereka dalam persiapan untuk bangkit menunaikan solat sembahyang subuh, masya-Allah. Sementara orang yang kufur pada Allah, yang durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah ceritakan sifat mereka dalam surah Yasin,
Mereka mengatakan qalu ya wailana man ba'athana min marqadina. Mereka mengatakan celaka sungguh, man ba'athana min marqadina, siapa yang telah mengejutkan kami, membangkitkan kami daripada tidur kami yang sangat indah ini, tidur yang sangat nyenyak ini. Di waktu itulah tuan-tuan, ulama mengatakan Allah Subhanahu wa taala telah mengutuskan 70,000 para malaikat berada di sekeliling manusia. Masya-Allah, telah akan memberikan peringatan pada manusia dan menghalau manusia untuk menuju ke padang mahsyar. Mereka lah malaikat-malaikat lah yang jawab, tuan tahu tak hari apa ini? Tuan tahu tak padang apa ini? Tempat mana tuan sedang berada ini? Hadza ma wa'ada ar-Rahman wa sadaqal mursalun. Inilah tempat, inilah detik, inilah waktu, inilah padang, inilah hari yang dijanjikan oleh Tuhan Ar-Rahman wa sadaqal mursalun, dan benarlah apa yang diberitahu oleh para nabi. Inilah yang hari yang kalian dustakan di dunia dulu. Inilah hari yang kalian sering lupakan. Inilah bumi yang kalian sering lupakan tentang dia, yang kalian tidak perhati, tak pedulikan tentang dia. Sebenarnya masya-Allah, hari ini adalah hari yang sangat berat bagi manusia, maka malaikat akan membangunkan manusia. Dia katakan masya-Allah, insan yang pertama akan dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa taala diberi pada hari kebangkitan adalah Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda sallallahu alaihi wasallam akan bangun, membangunkan juga dua orang sahabat baginda, Abu Bakar dan Umar radhiyallahu taala anhu, dan baginda sallallahu alaihi wasallam akan bergerak ke kuburan Baqi' al-Gharqad, membangunkan semua anak perempuan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Fatimah radhiyallahu taala anha, Sayyidatina Zainab radhiyallahu taala anha, Masya-Allah, Sayyidatina Ummu Kalsum radhiyallahu ta'ala, Sayyidatina Ruqayyah radhiyallahu ta'ala, bawa menantu-menantu baginda sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, dan juga semua mereka-mereka yang dikebumikan di kuburan Baqi' akan dibangkitkan bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan menuju ke perkuburan Ma'la dan untuk mengambil bonda kita yang tersayang Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid, dan daripada sanalah baginda sallallahu alaihi wasallam akan bergerak bersama dengan delegasi yang paling mulia, delegasi yang paling agung, VVIP. Mereka akan bergerak menuju ke padang mahsyar sebagaimana yang Allah telah sebut, yauma nahsyurul muttaqina ila rahman wafda, hari yang di mana kami akan bangkitkan, kami akan himpunkan orang-orang muttaqin, masya-Allah, di padang mahsyar nanti, wafda, dalam keadaan berwufud-wufud, berdelegasi-delegasi, berjemaah-berjemaah. Sebab itulah di dunia ni kita wajib berjemaah, sebab nanti di padang mahsyar kita akan mencari jemaah kita untuk kita berjalan. Kita tak akan mampu untuk berjalan berseorangan diri kerana cuacana dan kegelapan alam akhirat menyebabkan manusia, masya-Allah, tak nampak jalan untuk mereka melangkah ke arah mana yang nak dituju. Sebab kata baginda sallallahu alaihi wasallam, bumi mahsyar itu bayda afra, tanah bumi yang putih kemerah-merahan. Laisa fiha alamun li ahadin, yang mana di padang mahsyar tidak ada alam, tidak ada signboard. Masya-Allah, kalau kita berjalan di dunia ni, masya-Allah, walaupun kita berjalan dalam gelap kerana ada signboard, masya-Allah, 500 meter lagi kita belok ke kanan, belok ke kiri. Lebih-lebih lagi zaman sekarang kita ada, masya-Allah, kita dibantu perjalanan kita dengan Waze, dengan berbagai-bagai Google Map, membantu kita nak bergerak menuju ke tempat yang kita tak tahu. Tetapi padang mahsyar, masya-Allah, laisa fiha alamun li ahadin, tidak ada signboard, tidak ada petunjuk kepada bagi sesiapa pun, kerana Allah nak buktikan padang mahsyar adalah hanyalah milik Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada raja yang berkuasa pada hari itu, Malik Yaumiddin, raja yang berkuasa di hari kiamat di padang mahsyar nanti hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Kita boleh bercakap dengan izin Allah, man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa biiznih. Tak ada siapa boleh bagi syafaat antara satu sama lain kepada sahabat dia, melainkan mereka yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nak bercakap pun kena dengan izin Allah taala, kan? Maka kerana itulah tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, manusia delegasi ini akan bergerak berjemaah dalam keadaan, masya-Allah, Allah gambarkan perjalanan orang-orang beriman menuju ke padang mahsyar. Yauma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim busyrakumul yawma jannatin tajri min tahtil anhar. Pada hari di mana kamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan melihat laki-laki mukmin dan wanita mukminah, nuruhum, cahaya yang terpancar daripada wajah mereka yang asalnya berasal daripada cahaya keimanan dan amal soleh yang mereka kerjakan di dunia ini. Cahaya iman, cahaya kalimah la ilaha illallah, cahaya zikrullah, cahaya Quran, cahaya sedekah, cahaya dakwah yang kita jalankan di dunia ini.
maka nanti di hari kiamat amal ini akan menjadi lampu-lampu, akan menjadi cahaya-cahaya yang akan menerangi perjalanan kita yang begitu gelap. Yang mana ulama kata ajaibnya padang mahsyar ni tuan-tuan, walaupun di atas kepala manusia ni ada matahari. Matahari jaraknya begitu dekat, sedekat 1 mil di atas kepala manusia. Hari ini dalam keadaan matahari jaraknya 1,000,000 kilometer lebih daripada kepala kita, kita pun tak mampu bertahan di bawah terik matahari. Bayangkan di padang mahsyar nanti, ketika mana Allah SWT dekatkan matahari 1 mil di atas kepala manusia. Perawi hadis mengatakan, aku tak pasti apa yang dimaksudkan oleh Rasulullah SAW dengan 1 mil. Apakah 1 mil itu 1 kilometer? Masya Allah, jaraknya masih agak sedikit jauh daripada kepala kita. Walaupun ianya dekat, tetapi ada juga makna mil itu dalam bahasa Arab juga merujuk kepada batang celak yang kita gunakan untuk mencelak mata kita. Bererti tak sampai 1 jengkal pun matahari di atas kepala manusia. Bahkan ulama kata matahari bukan satu, banyak matahari. Tetapi ulama beritahu Allah nak buktikan bukan cahaya terang itu datang daripada zat matahari. Terangnya cahaya itu, terangnya dunia ini adalah datang daripada Allah Ta'ala. Allahu nurus samawati wal ard. Allah yang bagi cahaya langit dan bumi. Hari ini mata manusia menipu, nampak cahaya itu datang daripada matahari. Maka kerana itulah tuan-tuan, di padang mahsyar nanti, walaupun mataharinya banyak kata ulama, bukan satu tapi banyak berbilang-bilang matahari, tetapi tak mampu menerangkan kegelapan pada mahsyar yang begitu gelap. Yang mana kegelapan itu hanya dapat dihilangkan, dapat dihindarkan menerusi cahaya keimanan dan amal soleh. Pada hari di mana kamu lihat, kata Allah SWT, laki-laki mukmin dan wanita mukminah saat mereka berjalan, nuruhum yas'a baina aydihim, cahaya terpancar di kiri kanan mereka, di hadapan mereka. Dalam ayat yang lain Allah Ta'ala firman, yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Mereka berdoa kepada Allah, merayu kepada Allah, berharap kepada Allah, ya Allah sempurnakan nur kami, jangan padamkan cahaya ini. Dan rabbana atmim lana nurana waghfir lana, ampunkanlah dosa kami, innaka ala kulli syai'in qadir, sesungguhnya Allah berkuasa ke atas segala sesuatu. Jadi di waktu itu tuan-tuan, delegasi-delegasi ini berjalan, masya-Allah, menaiki kenderaan yang mana ulama kata kenderaan kita untuk bergerak di padang mahsyar nanti adalah binatang-binatang yang kita korbankan di dunia ini. Binatang itulah menjadi tunggangan orang beriman di padang mahsyar. Tetapi dalam keadaan kita kena ingat, kita bergerak di padang mahsyar, kata baginda sallallahu alaihi wasallam, innakum satatuna rabbakum yaumal qiyamati, kalian akan menghadap dan bertemu dengan Tuhan kalian pada hari kiamat nanti, hufatan, berkaki ayam, auratan, bertelanjangan, ghurlan ghair maktun, dalam keadaan belum berkhatan. Di waktu itu pernah satu masa Siti Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana nanti keadaan kita di padang mahsyar ya Rasulullah? Bagaimana kita kalau kita semua bertelanjangan? Tidakkah kita laki-laki dan perempuan akan malu ketika mana aurat kita dilihat oleh mereka-mereka yang lain? Tetapi baginda sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha, wahai Aisyah, dengar sini baik-baik. Alam mahsyar, padang mahsyar adalah begitu berat. Padang mahsyar begitu susah, begitu berat ujian daripada Allah Ta'ala, sehingga tak ada siapa pun di waktu itu terfikir untuk melihat aurat orang lain. Masya Allah. Kerana alam itu, zaman itu adalah begitu berat untuk ditanggung oleh manusia, sehingga mereka tak sempat nak menilai dan menengok apa aurat orang lain. Masya Allah. Hadirin dan rahmati Allah, ini rombongan yang pertama telah tiba. Tetapi golongan yang kedua, orang mukmin yang banyak melakukan dosa di dunia ini, Masya Allah. Sedangkan orang mukmin yang berjaya tadi, Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kepada mereka ni cahaya yang terpancar di wajah mereka, yang Allah sebut dalam Quran, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, pada hari di mana satu golongan manusia wajah mereka diserikan oleh Allah, dicahayakan oleh Allah, satu lagi golongan wajah mereka dihitamkan oleh Allah, dibusukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala wajah mereka. Inilah orang mukmin yang banyak melakukan dosa. Mereka bangun di padang mahsyar membaca doa ini, ya hasrata ala ma farratu fi jambillah, alangkah menyesalnya aku kerana aku terlalu banyak melanggar perintah-perintah Allah Ta'ala. Wa in kuntu laminas sakhirin, dan di dunia dulu saya banyak mempersendakan ajaran Islam, ajaran agama. Hari ini baru saya rasa betapa beratnya. Masya Allah, orang kata dugaan menghadapi kepanasan dan juga kesengsaraan di padang mahsyar. Masya Allah,
Orang-orang mukmin yang banyak melakukan dosa, maka mereka akan berjalan kaki menuju ke medan mahsyar. Dan hadirin dan rahmati oleh Allah SWT sekalian, sementara golongan-golongan yang di dunia ini tak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mereka akan diperintahkan untuk berjalan di padang mahsyar dengan menggunakan wajah-wajah mereka. Masya Allah. Sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam bertanya, ya Rasulullah, bagaimana mungkin manusia boleh berjalan dengan wajah? Kita dapat bayangkan tuan-tuan, kalau perjalanan itu singkat. Bahkan saya mendengar alim ulama mengatakan perjalanan menuju kepada mahsyar sebelum penghisaban saja pun masanya sudah 50,000 tahun masanya. Masya Allah. Masya Allah. Itu wallahu alam. Ada ulama kata waktu di padang mahsyar ni Allah Taala bagi berbeza-beza mengikut keadaan iman manusia. Masya Allah. Ada manusia yang hidup di padang mahsyar dalam tempoh yang singkat, sesingkat sembahyang sunat 2 rakaat. Wallahu alam. Untuk orang-orang beriman yang biasa, Masya Allah, yang banyak melakukan dosa, Allah Ta'ala sebut dalam Quran, wa inna yawman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Satu hari dalam perkiraan kamu sama dengan 1000 hari. Satu hari di sisi Tuhanmu sama dengan perkiraan 1000 hari di sisi kamu. Masya Allah, dalam perkiraan manusia. Ini untuk orang mukmin biasa. Tetapi Masya Allah, untuk orang yang kafir, yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, satu hari di sisi mereka, ta'arujul malaikatu war-ruh ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sanah. Hari yang mana pada hari itu satu hari menyamai tempoh 50,000 tahun. Untuk orang kafir, satu hari menjadi 50,000 tahun. Untuk orang beriman yang berdosa, satu hari menyamai, Masya Allah, tempoh 1,000 tahun dalam perkiraan manusia. Dan Masya Allah, sebaliknya untuk orang beriman yang mana mereka ini hidup di dunia ini mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Taala, mengikuti sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, menahan hawa nafsu mereka, maka Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan mereka daripada kegusaran hari kiamat. Mereka cuma berada di padang mahsyar sesingkat 2 rakaat sembahyang sunat sebelum subuh. Wallahu taala a'lam. Jadi hadirin dan rahmati Allah, golongan yang kafir ni akan diperintahkan oleh para malaikat, dihalau oleh para malaikat berjalan dengan wajah mereka. Sahabat Nabi SAW bertanya, ya Rasulullah, bagaimana mungkin manusia boleh berjalan dengan wajah? Kami tak pernah tengok di dunia manusia berjalan dengan muka. Masya Allah, bayangkan kalau perjalanan itu 50,000 tahun perjalanan, manusia gesekkan muka dia, lesekkan muka dia pada tanah, bayangkan memang tak akan sisa lagi seri muka dia. Wajah dia tak akan lagi kelihatan sebagai wajah manusia. Hancur wajah itu akan dimakan oleh tanah. Tetapi itulah hakikat. Mereka yang enggan bersujud kepada Allah di dunia, enggan menghinakan wajah mereka di dunia ni, enggan merendahkan diri mereka di hadapan Allah Ta'ala, di hari kiamat, itulah balasan yang akan mereka tanggung. Sebab itulah Nabi SAW beritahu kepada kita, jangan pernah kalian cemburu kepada ahli maksiat di atas dosa yang mereka lakukan, kerana kalian tak tahu apa kesudahan mereka, apa balasan yang mereka akan tanggung, siksa yang mereka akan tanggung di alam akhirat. Sebab nanti satu orang yang kembali kepada Allah membawa dosa yang banyak, yang mana kebanyakan kita pada hari ini, Masya Allah, berada di tengah-tengah ini. Golongan yang di tengah-tengah ini, Masya Allah, tuan-tuan yang rahmati oleh Allah sekalian, Nabi dalam Al-Quran, Allah Ta'ala menyebut, yawaddul mujrimu, pada hari itu, bercita-citalah, berharap-haraplah orang yang membawa dosa yang banyak berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Lau yaftadi min azab yaumi idzin bibanih, alangkah baiknya kalau aku dapat menebus azab kesengsaraan di alam akhirat ini dengan anak-anakku, ya Allah, maka aku bersedia mengorbankan anak-anak yang aku sayang, yang aku kasih di dunia, yang kerana mereka aku tinggal solat, kerana nak bagi makan anak, minum anak bini, kerana takut anak isteri aku susah di dunia, aku langgar perintah-perintahmu, ya Allah, maka di hari kiamat nanti aku sanggup lemparkan anak isteri aku ke dalam api neraka. Masya Allah, lau yaftadi min azab yaumi idzin bibani wa sahibati wa akhi, isteri dan adik-beradik aku, wa fasilatihi allati tuwi, bahkan kabilah yang selama ini melindungi aku di dunia, kaum kerabat aku yang selalu backup aku di dunia. Masya Allah, bahkan tak cukup itu, ya Allah, wa man fil ardi jami'an, kalau perlu lemparkan seluruh manusia yang ada di bumi ini ke dalam neraka, ya Allah, lemparkanlah, thumma yunjih, asalkan aku seorang saja selamat. Masya Allah, itu harapan, itu impian setiap orang manusia di alam akhirat, cuma fikir nak selamatkan diri dia seorang saja. Walaupun di dunia ini kita wajib berfikir untuk selamatkan ramai manusia, dalam kehidupan dunia ini kita wajib berdakwah untuk selamatkan ramai manusia daripada azab api neraka.
tetapi dalam akhirat nanti sehebat-hebat Nabi pun, Nabi-Nabi selain daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sekalipun, mereka akan berharap supaya mereka segera diselamatkan daripada azab neraka Allah Ta'ala, walaupun orang sekeliling mereka mengalami berbagai-bagai penderitaan, susah payah. Mereka tak mau mengingat tentang orang lain, yang mereka fikirkan hanyalah diri mereka sendiri. Bayangkan bagaimana orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bagaimana nasib mereka. Nabi dalam Al-Quran Allah telah beritahu, yauma nahsyurul muttaqina ila ar-rahman wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannam wirda, dan kami akan heret orang-orang pendosa-pendosa ini, orang-orang kafir ini ke dalam api neraka dalam keadaan sangat-sangat dahaga. Bayangkan di padang mahsyar tidak ada paip untuk air untuk kita minum, tidak ada restoran untuk kita makan, tidak ada payung untuk kita berteduh, tidak ada kenderaan untuk naik, melainkan mereka yang mempersiapkan kenderaan mereka di dunia ini dengan mengorbankan binatang-binatang korban, lembu korban, unta korban, kibas korban, semuanya akan berubah menjadi kenderaan. Wa innaha lata'ti yaumil qiyamah, sesungguhnya binatang ini akan hadir di hari kiamat, biquruniha wa azlafiha, dengan tanduk yang sama, dengan kuku yang sama, akan membawa orang-orang beriman yang berkorban di dunia ini untuk bawa tuan mereka menuju ke medan mahsyar yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hadirin yang dirahmati oleh Allah, ringkas cerita, berhimpunlah sekalian orang manusia ni, masya-Allah, termasuk kita semua di padang yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Di mana letak padang itu, masya-Allah, pernah juga ada ulama menafsirkan tempat perhimpunan manusia ni adalah di Palestin. Tempat manusia berkumpul nanti di hari kiamat. Kerana Palestin dinamakan Ardul Mahsyar wa Ardul Mansyar, tempat di mana Allah Subhanahu Wa Taala akan himpunkan manusia dan membahagi-bahagikan mereka ini ke sebahagian ke syurga, sebahagian menuju ke neraka Allah Ta'ala. Tetapi pendapat yang rajih adalah kita tak tahu di mana letaknya padang mahsyar itu dalam rahsia daripada rahsia Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hadirin yang dirahmati oleh Allah sekalian, berkumpulnya manusia menanti tajallinya Allah Subhanahu Wa Taala. Tajalli ni satu kalimah yang kita susah nak terjemahkan dalam bahasa Melayu, tetapi menunjukkan kepada zuhur, kepada muncul, kepada tampilnya Allah Subhanahu Wa Taala untuk memperlihatkan zatnya kepada manusia yang selama ini manusia tak kenal Allah, manusia tak tahu kebesaran Allah Taala, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Quran, wa ma qadarullah haqqa qadrih. Manusia tak nampak dan tak tahu kehebatan, ketinggian, kemuliaan, kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala dalam erti kata yang sebenarnya. Maka Allah Subhanahu Wa Taala akhirnya berfirman dalam Quran, wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa, Tuhan kamu telah datang sedangkan sementara para malaikat, masya-Allah, mereka turun daripada langit yang ketujuh sampai langit yang pertama. Begitulah juga malaikat-malaikat pemikul arasy Allah Subhanahu Wa Taala, mereka turun bawa arasy Allah Taala dalam keadaan mereka bersaf-saf, turun dengan sayap masing-masing, masya-Allah. Para malaikat turun ke bumi, tempat di mana manusia berhimpun di padang mahsyar nanti, masya-Allah. Maka selepas daripada itu, hadirin yang dirahmati oleh Allah sekalian, dengan tajallinya Allah Subhanahu Wa Taala, Allah telah menyebut dalam hadis, dalam ayat yang lain, wa asyraqatil ardu binur rabbiha, dengan tajallinya Allah Taala, bumi mahsyar yang tadinya begitu gelap gelita tiba-tiba menjadi terang benderang dengan nur Allah Subhanahu Wa Taala, yang Allah Taala sebut sendiri bagaimana indahnya, bagaimana hebatnya, bagaimana terangnya nur Allah Taala. Allah sebut dalam surah An-Nur, Allahu nurus samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujajah, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyun yuqadu min syajaratin mubarakatin zaitunatin la syarqiyatin wala gharbiyah yakadu zaituha yudhi walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdillahu li nurihi man yasha wa yadribullahu al-amthala lin-nas wallahu bikulli syai'in alim. Panjang untuk kita terjemahkan keseluruhan ayat ini, tetapi di penghujung daripada ayat itu Allah berfirman, nurun ala nur, cahaya Allah Ta'ala itu, nur Allah Ta'ala lebih terang daripada mana-mana cahaya yang ada di dunia ini, lebih terang daripada cahaya matahari, lebih terang daripada cahaya bulan. Kalau matahari dan bulan pun kita tak mampu nak tengok, kalau ketika mana matahari menyingsing, tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, bagaimana kita mampu melihat nurnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bahkan Nabi Musa AS yang pernah nak tengok Allah Ta'ala di gunung Tursina, ketika mana Allah Ta'ala mentajallikan, falamma tajalla rabbuhu lil jabal, ketika mana Allah mentajallikan nur Allah Ta'ala pada gunung Tursina, ja'alahu dakkan, maka akhirnya gunung Tursina telah pecah, meletup, meledak
tuan-tuan dan rahmati Allah, fa kharra Musa sa'iqa, Nabi Musa alaihissalam telah jatuh pingsan hanya baru melihat nur Allah Subhanahu wa taala. Tetapi nanti di hari kiamat Allah beri kekuatan kepada manusia untuk melihat nur Allah Subhanahu wa taala, maka dia kali itulah satu orang malaikat mengumumkan kepada sekalian manusia, jin dan para malaikat yang di kala itu sedang berkumpul di padang mahsyar menanti detik penghisaban, detik di mana amal manusia akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Menanti dengan penuh pengharapan, tiba-tiba malaikat mengumumkan, diperintahkan seluruh hamba-hamba Allah Ta'ala untuk bersujud kepada Tuhan kita yang maha mulia, Tuhan kita yang mempunyai kehebatan, Dzul Jalali wal Ikram, yang mempunyai kemuliaan dan kehebatan. Di waktu itulah manusia segera jatuh tersungkur, wajah-wajah manusia bersujud kepada Allah Ta'ala dengan penuh rasa hina. Allah firman, wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum, seluruh wajah-wajah tersembam untuk menyembah Tuhan yang maha hidup, lagi menghidupkan yang lain. Hadirin yang dirahmati Allah, di saat itulah keluar daripada mulut manusia, keluar daripada mulut para nabi, keluar daripada mulut para malaikat, keluar daripada mulut kita semua, subhanaka ma'abadnaka haqqa ibadatik, maha suci engkau ya Allah, selama ini kami belum menyembah engkau dengan ibadah dalam erti kata yang sebenarnya. Ibarat kita bahasa mudahnya, kita mengatakan, ya Allah, selama ini kami masih main-main dalam beribadah kepadamu ya Allah. Di dunia dulu semayang kami ibarat bermain, bersenda gurau dengan engkau ya Allah. Maafkan kami. Subhanaka ma syakarnaka haqqa syukrika ya Allah. Ya Allah, selama ini maafkan kami. Kami tidak bersyukur kepadamu dengan kesyukuran dalam erti kata yang sebenarnya ya Allah. Subhanaka ma a'la sya'nuka ya Allah. Maha suci engkau ya Allah, betapa tingginya keagunganmu ya Allah, kedudukanmu ya Allah. Masya Allah, hadirin yang dirahmati oleh Allah, manusia menangis menggigil ketakutan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Namun demikian, di saat seluruh manusia sedang asyik bersujud pada Allah, ketika mana manusia sedang mengalirkan air mata kegerunan ketakutan mereka kepada Allah, namun demikian ada sekumpulan manusia yang Allah haramkan wajah mereka, dahi mereka untuk bersujud kepada Allah. Itulah manusia yang paling hina dan mereka telah dipermalukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, antara doa kita yang wajib kita pohon setiap kali lepas solat, itu wala tukhzina yaumil qiyamah. Ya Allah, jangan engkau malukan kami di hari kiamat. Jangan engkau malukan kami, aibkan kami di hari kiamat nanti Allah. Salah satu daripada keaibannya, iaitu ketika mana seluruh manusia sedang bersujud kepada Allah, Allah haramkan wajah-wajah tertentu yang dulunya tak nak sujud kepada Allah di dunia. Allah firman tentang mereka, Allah sebutkan tentang sifat mereka, keadaan mereka di hari kiamat nanti. Khasyi'atan absaruhum, mata mereka tertunduk malu di hadapan Allah Ta'ala. Tarhaqum dhillah, tubuh badan mereka diselubungi perasaan yang sangat-sangat hina di hadapan Allah Ta'ala. Wa qad kanu, sedangkan mereka bertanya kepada Allah, apa salah kami wahai Allah, sehingga kami di saat manusia semuanya bersujud kepada engkau ya Allah, kenapa kami diharamkan bersujud kepada-Mu ya Allah? Kami pun nak sujud macam orang lain juga ya Allah. Tetapi Allah beritahu, apa dosa kalian? Wa qad kanu, adalah mereka ini dulu, yud'auna ila sujud, dipanggil, dijemput untuk bersujud kepada Allah. Allah laungkan azan, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, marilah ke masjid, marilah menunaikan salat, marilah kita menuju kejayaan. Allah dah beritahu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah Maha besar, Allah Maha besar. Nak ajak manusia kepada Allah Ta'ala, dijemput, diundang untuk beribadah kepada Allah. Tetapi di saat itu, wahum salimun, mereka berada dalam keadaan sihat sejahtera. Mereka berada dalam keadaan aman, mereka relax. Orang ajak sembahyang, dia kata relax bro. Dunia masih muda, Masya Allah. Umur kita masih muda, lambat lagi nak bertaubat, Masya Allah. Hadirin yang dirahmati oleh Allah sekalian, inilah orang panggil bahana, inilah sialnya apabila kita meninggalkan solat di dunia ini, maka di hari kiamat nanti juga Allah Ta'ala haramkan dahi yang tak pernah sujud kepada Allah ini untuk bersujud kepada Allah Ta'ala di hari kiamat nanti. Allah Ta'ala kakukan tulang belakang mereka sehingga mereka tak mampu nak turun, tuan-tuan. Selesai apa orang panggil sujud daripada sekalian manusia ini, maka setelah itulah tuan-tuan yang rahmati oleh Allah sekalian, Allah Subhanahu wa taala ingin menjemput para hamba-Nya untuk dipersilakan mengambil tempat masing-masing di bawah naungan arasy ilahi, di bawah naungan arasy Allah Subhanahu wa taala. Yang mana kita selalu dengar cerita tentang arasy. Masya Allah, Allah telah sebut arsyun majid, arsyun karim, arasy yang mulia, arasy yang begitu tinggi. Hadirin yang dirahmati oleh Allah SWT sekalian, tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, Allah Subhanahu wa taala telah ciptakan arasy ini
untuk melindungi orang-orang beriman yang sujud kepada Allah, yang taat kepada Allah nanti di hari kiamat. Allah SWT perintahkan para malaikat untuk menyusun mimbar-mimbar yang diciptakan oleh Allah Ta'ala daripada permata lu'lu' dan marjan, yang mana tempat duduk bagi apa orang panggil mimbar itu, ada tempat duduknya yang Allah ciptakan daripada kasturi yang putih dan hitam untuk menjadi tempat tinggal orang beriman yang taat kepada Allah Ta'ala di dunia ini. Sebelum Allah Ta'ala mulakan hisab, Allah SWT akan memerintahkan para malaikat menyusun ratusan ribu mimbar-mimbar yang duduk di bawah naungan arasy Allah Subhanahu wa taala, dan masing-masing mimbar itu sudah punya pemiliknya, sudah punya tempatnya, sudah mula ada nama masing-masing, yang mana hadirin yang dirahmati oleh Allah SWT sekalian. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan para malaikat untuk mengumumkan, dipersilakan insan yang pertama, yang paling mulia, yang paling bertuah untuk diberikan tempat yang paling hampir dengan arasy Allah Subhanahu wa taala adalah baginda Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah Nabi SAW berdoa dan bahkan memerintahkan kita untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang membaca doa ini, Allahumma anzilhul maq'adal muqarraba 'indaka yaumil qiyamah, ya Allah letakkanlah baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada kedudukan yang paling hampir dengan engkau, iaitu di sisi arasy-Mu nanti di hari kiamat. Maka Nabi SAW beritahu wajib syafaatku untuknya bagi mereka yang mendoakan baginda SAW mendapat posisi yang paling hampir dengan arasy Allah Subhanahu wa taala. Maka setelah itulah Allah telah letakkan Nabi-Nabi ulul azmi, Nabi Nuh AS, Nabi Ibrahim AS, Nabi Musa AS, Nabi Isa AS. Baginda SAW mengatakan, aku dapati Ibrahim AS saat aku bertemu dengan dia telah pun mempunyai pakaian. Walaupun tadi bergerak keluar daripada kubur masing-masing tanpa pakaian, tetapi aku dapati Nabi Ibrahim AS telah pun berpakaian, orang pertama mendapat pakaian. Setelah itu barulah diberikan kepada Nabi-Nabi yang lain. Boleh jadi, kata baginda SAW, kerana Nabi Ibrahim AS pernah ditelanjangkan oleh Namrud laknatullah alaih dalam menjalankan, sewaktu beliau menjalankan dakwah ilallah, ditelanjangkan dan dilemparkan ke dalam api. Kerana Ibrahim AS pernah diuji oleh Allah Subhanahu wa taala begitu, maka di hari kiamat Allah berikan kemuliaan yang utama kepada Ibrahim AS, mendapat pakaian kemuliaan di sisi Allah Ta'ala. Dan baginda SAW juga mengatakan, aku dapati Musa AS waktu tiba di padang mahsyar, dia sedang bersandar pada dinding arasy Allah Subhanahu wa taala. Boleh jadi kerana dia telah dipengsankan oleh Allah di dunia, maka untuk itu Allah Ta'ala tak bagi Musa AS pengsan ketika mana menghadapi kedahsyatan hari kiamat. Nabi Musa AS lah orang pertama yang disedarkan juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam. Maka hadirin yang dirahmati Allah, setelah mana sekalian Nabi-Nabi telah diberikan oleh Allah Ta'ala keizinan untuk dapat tempat di bawah naungan arasy Allah Ta'ala, maka diumumkan ainal a'immah, di manakah para imam masjid, ambil tempat kamu di belakang, Masya Allah, para anbiya alaihi wassalatu wassalam. Aina syuhada, di manakah orang mati syahid, ambil tempat kamu di belakang para anbiya alaihi wassalatu wassalam. Ainal a'immah, di manakah para imam, ambil tempat kamu di belakang para syuhada. Ainal muadzinun, di manakah para muazzin yang melaungkan azan mengajak manusia membesarkan Allah di dunia ini. Kata baginda SAW, al-muadzinun atwalun nasi a'naqan yaumal qiyamah. Para muazzin lah golongan yang paling jinjang leher mereka nanti di hari kiamat. Orang semua boleh kenal geng-geng muazzin ini dengan jinjangnya leher mereka lebih panjang daripada orang lain, lebih handsome daripada orang lain. Kerana apa? Di dunia ini mereka membesarkan Allah, mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Selepas daripada itulah kita mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut sab'atun yuzilluhumullahu fi zulhi, ada 7 golongan yang mana nanti di hari kiamat mereka akan diletakkan di bawah naungan arasy Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, masya-Allah, syabun nasya fi taatillah, remaja yang membesar dalam mentaati perintah Allah. Di manakah remaja itu? Ambil tempat kamu di bawah naungan arasy Allah Ta'ala. Yang kedua, rajulun qalbu ma'alakum bil masajid, laki-laki yang mana hati sanubarinya sentiasa rindu kepada masjid. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan sekalian termasuk di kalangan mereka yang merindukan masjid. Yang ketiga, laki-laki yang bersedekah, tangan kanan, tangan kiri tak tahu. Ambil
ambil tempat kamu di bawah naungan arasy Allah Subhanahu wa taala. Dan yang keempat, laki-laki yang mana masya-Allah berkasih sayang di dunia ni semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala, bertemu dan berpisah kerana Allah taala, maka ambil tempat kamu. Bahkan Allah taala firman dengan penuh kebanggaan, ainal mutahabbuna li jalali, di manakah golongan yang di dunia dahulu berkasih sayang semata-mata kerana keagunganku. Al yauma uzillum fi zilli, pada hari ini aku akan tempatkan mereka di bawah naungan arasku, yang mana pada hari ini tidak ada tuduhan, tidak ada bayangan selain daripada bayangan arasku. Allah jemput mereka yang berkasih sayang kerana Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah SWT bertanya, di manakah laki-laki yang mana di dunia dahulu mengingati Allah, duduk bertafakur, mengingati Allah, mengingati dosa-dosa sehingga mengalir air matanya. Dan hadirin yang dirahmati oleh Allah sekalian, yang juga ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, di manakah pemimpin-pemimpin yang adil di dunia ini, yang masya-Allah memimpin negara, memimpin masyarakat, memimpin keluarga dengan penuh keadilan. Allah Ta'ala ambil mereka ini untuk duduk di bawah naungan arasy ilahi. Dan yang terakhir, anak muda yang diajak melakukan zina oleh satu orang perempuan yang cantik, maka dia mengatakan inni akhafullah, dia mengatakan inni akhafullah, aku takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dalam masa yang sama, malaikat memanggil anak-anak tahfiz yang dulunya di dunia menghafal Quran, maka Allah Subhanahu wa taala akan panggil mereka al-mahiru bil Quran ma'as safaratil kiramil bararah. Orang yang mahir membaca Al-Quran, menghafal Quran, akan ditempatkan di bawah naungan arasy Allah Ta'ala, duduk bersebelahan dengan malaikat kiramin bararah, kerana mereka sama-sama bertugas memelihara dan menjaga kesucian Al-Quranul Karim. Hadirin dan rahmati oleh Allah sekalian, setelah semua manusia yang beriman yang layak duduk di bawah naungan arasy ilahi berkumpul, namun demikian manusia yang tak dapat duduk di bawah naungan arasy, mereka berada dalam keadaan sedih, berada dalam keadaan takut, berada dalam keadaan lapar dan sangat-sangat menderita, menanti, menunggu. Pepatah Arab mengatakan al-intizaru asyaddu minal maut, penantian itu lebih teruk daripada kematian. Kalau pepatah Melayu kata penantian itu satu penyiksaan, tetapi pepatah Arab lebih dahsyat lagi, penantian itu lebih dahsyat daripada mati. Menunggu bila detiknya Allah Ta'ala nak mengumumkan, sekaranglah waktu di mana aku nak hisap manusia. Rupanya tuan-tuan, Allah mendiamkan diri, tetapi Allah zahirkan kemurkaan yang begitu sekali hebat, kemurkaan yang tak pernah Allah zahirkan. Sesungguhnya Allah telah beritahu kepada manusia, nanti di hari kiamat, dulu di dunia aku tengok kamu buat berbagai-bagai dosa, tetapi aku tak pernah sekali sepatah pun aku menegur kalian, aku melarang kalian, aku menghalang kalian. Dan di dunia dulu kalian dah banyak berbicara dengan pembicaraan yang bukan-bukan, termasuk yang tak betul tentang diriku. Aku tak pernah kata apa-apa, tetapi pada hari ini di padang mahsyar, aku tak benarkan sesiapa pun berbicara melainkan dengan izin aku. Maka di saat itu Allah Ta'ala perintahkan manusia untuk berdiam diri. Wa khasya'atil aswatul rahman, tiba-tiba seluruh bumi mahsyar tunduk dan sunyi sepi di hadapan Tuhan Ar-Rahman. Fala tasma'u illa hamsa, mereka tak mendengar apa-apa melainkan Masya Allah, bunyi tapak kaki mereka ataupun bisikan-bisikan sesama mereka. Hadirin dan rahmati oleh Allah sekalian, maka setelah itulah kita mendengar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam hadis, di saat itulah manusia telah buat satu musyawarah, kan? Walaupun takut dengan Allah Ta'ala, tapi dalam keadaan takut pun terpaksa. Kalau kita tak mulakan, tak buat satu, orang panggil satu usaha, satu langkah, maka kita tak tahu bila Allah Ta'ala nak mulakan hisab. Masya Allah. Maka hadirin yang dirahmati oleh Allah sekalian, akhirnya manusia telah memberanikan diri mereka untuk buat keputusan, kita kena cari orang yang paling rapat dengan Allah Ta'ala, yang paling dekat dengan Allah Ta'ala, untuk menjadi orang tengah, untuk jadi wasilah kepada kita, untuk menjadi juru orang tengah untuk bercakap dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, merayu Allah Ta'ala untuk memulakan hisab. Minta izin minum ayat sikit lah, insyaAllah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah, maka akhirnya berkumpullah manusia seluruhnya di hadapan Nabi Allah Adam AS. Maka dengan penuh harapan, dengan penuh iktimad, kepercayaan, orang yang paling layak untuk bertemu dengan Allah Ta'ala, orang yang paling layak untuk merayu Allah Ta'ala memulakan hisab, tidak lain dan tidak bukan adalah baginda Adam AS. Kerana pada pandangan manusia, Nabi Adam lah yang paling dekat dengan Allah, kerana Allah telah ciptakan Nabi Adam dengan tangan Allah, itu dengan kuasa Allah yang sangat-sangat istimewa. Allah pernah tiupkan ruh
yang istimewa ke dalam ruh, ke dalam tubuh badan Nabi Adam AS. Allah pernah perintahkan para malaikat bersujud kepada Adam AS. Adam AS dan Siti Hawa pernah duduk seketika dalam syurga Allah Ta'ala. Kerana itu pada pandangan manusia, tak ada siapa lebih dekat dan mulia di sisi Allah Ta'ala berbanding Nabi Adam AS. Maka akhirnya berkumpullah semua anak cucu merayu Nabi Adam, tolonglah atuk. Pada pandangan kami, atuklah orang paling dekat dengan Allah. Di atas kedudukan atuk, kelebihan yang atuk miliki, maka kami anak cucu merayu kepada atuk supaya jumpalah Allah, menghadaplah Allah, dan beritahulah sepatah perkataan saja, ya Allah, boleh mulakan hisab sekarang, ya Allah. Tetapi apa jawab Musa AS? Nabi Adam AS. Nabi Adam AS mengatakan, lastulaha, saya tak layak untuk bertemu dengan Allah Ta'ala pada hari ini. Saya tak layak sama sekali untuk berjumpa dengan Allah. Saya malu di atas satu kesalahan, satu kesilapan. Walaupun kita ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah bersepakat bahawasanya para nabi itu maksum daripada dosa kecil atau dosa besar. Nabi Adam AS pun bukan berada di dunia. Dia buat kesilapan tadi sewaktu berada di syurga. Belum ada taklif lagi, belum ada syariat lagi. Tetapi Nabi Adam AS termakan buah yang dilarang oleh Allah Ta'ala, menyebabkan walaupun Nabi Adam AS telah bertaubat kepada Allah di dunia ini dengan doanya, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabi Adam telah bertaubat selama 40 tahun di hadapan Allah Ta'ala, menangis sampai air mata dia jadi sungai, sehingga Nabi kata kalau ditimbangkan air mata Nabi Adam AS dengan seluruh tangisan anak cucu selepasnya, nescaya lebih berat lagi air mata Nabi Adam AS. Walaupun sudah bertaubat dan taubatnya telah pun diterima oleh Allah Ta'ala, tetapi Nabi Adam AS masih lagi mengenangkan dosa-dosa yang lalu, kesilapan yang lalu. Tuan-tuan yang mulia, bayangkan kita yang hari ini kita pun tak tahu dosa kita apakah telah diterima taubat kita di sisi Allah Ta'ala. Kita tak dapat kepastian lagi daripada Allah, jaminan tak ada lagi terhadap dosa-dosa yang kita buat dulu ni. Bukan satu, tapi banyak, tuan-tuan. Kalau ulama kata Nabi Adam AS buat satu kesalahan, disingkir daripada syurga. Iblis la'natullah alaih sekali tak sujud pada Allah, dilaknat oleh Allah Ta'ala. Hari ini berapa ramai umat Islam yang bukan sekali tak sujud pada Allah, tapi kadang-kadang bertahun-tahun lamanya sudah tidak solat. Bayangkan bagaimana keadaan kita nak menghadap Allah Ta'ala kalau Nabi-Nabi pun kecut perut nak bertemu dengan Allah Ta'ala. Maka akhirnya anak cucu bertanya pada Adam AS, kalaulah Tuhan yang sehebat macam ni pun tak boleh tolong kami, tolong beritahu kepada kami pada hari ini siapa yang lebih layak daripada Tuhan untuk menghadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nabi Adam AS tunjuk, fa'alaikum binuh innahu kana 'abdan syakura. Kamu carilah Nuh AS, jumpalah dengan dia. Dia hamba Allah yang paling sangat-sangat diakui oleh Allah sebagai hamba yang paling banyak bersyukur pada Allah. Dia berdakwah dulu pun di dunia 950 tahun. Kan? Lama pengorbanan dia untuk agama. Sudah tentu pengorbanan dia tadi melayakkan dia untuk jumpa dengan Allah. Tetapi bila berjumpa dengan baginda Nuh AS, Nabi Nuh AS pun mengatakan, lastulaha, saya pun surrender. Saya pun tak layak sebenarnya jumpa dengan Allah. Saya malu dengan Allah Ta'ala. Ketika mana di dunia dahulu, anak saya salah satu orang di antara mereka yang ditenggelamkan oleh Allah dalam banjir. Selepas banjir berakhir, saya berdoa kepada Allah, inna bani min ahli, ya Allah, kenapa kau binasakan anakku? Anakku ni sebahagian daripada keluarga, takkan keluarga Nabi pun tak dapat keistimewaan, dikecualikan daripada azab Allah Ta'ala. Tiba-tiba, Masya Allah, Nabi Nuh AS ditegur oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, wahai Nuh, inni a'izuka an takuna minal jahilin. Aku bagi amaran kepada kamu, kamu jangan jadi orang jahil. Nuh AS, innahu laysa min ahlik. Anak yang bukan anak yang soleh bukan daripada anak kamu. Kan? Innahu amalun ghairu soleh, amal dia tak elok, tak layak jadi anak Nabi. Maka akhirnya fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Allah kata, kamu jangan merayu lagi kepada aku terhadap dosa yang mereka lakukan. Maka akhirnya Allah Ta'ala telah binasakan anak Nabi Nuh AS. Nabi Nuh AS rasa bersalah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan dia telah bertaubat, beristighfar kepada Allah di atas kesilapan kerana berdoa kepada Allah, merayu supaya anak dia yang kufur tadi diselamatkan oleh Allah Ta'ala. Tetapi telah diberikan amaran oleh Allah. Dengan amaran tadi menyebabkan Nabi Nuh AS merasa bersalah di hadapan Allah. Nanti di hari kiamat tak berani nak menghadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi hadirin yang dirahmati oleh Allah, akhirnya Nabi Nuh AS beritahu, aku tak layak. Maka umat bertanya, manusia bertanya pada Nuh AS, kalau Nuh AS pun tak sedia, maka beritahu kepada kami, tunjukkan kepada kami. Kami terpaksa kena cari juga penyelesaian pada hari ini. Kami kena minta juga tolong kepada sesiapa pun yang dapat membantu kami pada hari ini.
walaupun semua nabi-nabi telah mengatakan nafsi-nafsi, kami tetap tak putus asa. Maka Nabi Nuh AS tunjuk kepada manusia, fa'alaikum bi Ibrahim fa innahu khalilullah. Kamu carilah Nabi Ibrahim AS, dia khalilullah, yang rapat dengan Allah Ta'ala. Di dunia dulu Allah puji Nabi Ibrahim macam-macam. Selepas mati Allah angkat dia, berada di Baitul Ma'mur, beribadat bersama dengan para malaikat di langit ketujuh. Sudah tentu Ibrahim lah yang paling layak membantu kita pada hari ini. Tetapi bila berduduk depan Nabi Ibrahim pun memohon keuzuran, tolong semua anak-anak cucu sekalian umatku, aku pun sebenarnya hari ini tak berani nak menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, kerana Allah sedang murka kepada kita dengan kemurkaan yang tak pernah Allah tunjukkan kepada kita selama ini. Selama ini kita ingat Allah main-main dengan kita. Selama ini kita ingat Allah Ta'ala biarkan kita. Wala tahsabannallaha ghafilan amma ya'malu zalimun. Kamu ingat Allah itu lupa, Allah itu lalai terhadap dosa yang kamu lakukan. Wahai orang-orang zalim, innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fil absar. Allah cuma bagi tangguh sikit je. Akan tiba satu hari nanti bila kalian tiba di padang mahsyar, terbeliak mata kamu. Masya Allah, Allah Subhanahu Wa Taala beritahu, mata mereka terbelalak, wa afidatum hawa, hati mereka kosong hampa, tak tahu nak mengharap pada siapa ni, nak minta tolong pada siapa. Ibrahim AS berkata, aku tak layak untuk bertemu dengan Allah. Aku minta maaf banyak-banyak. Hari ini pun aku terpaksa mengatakan nafsi-nafsi. Saya cuma fikir Ibrahim seorang dia boleh selamat daripada api neraka Allah Ta'ala, dapat masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Ibrahim AS beritahu, aku tak layak, aku pun banyak kesilapan di dunia dahulu. Maka kamu fa'alaikum bi Musa, kamu carilah Musa AS, fa innahu kalimullah. Dia dunia dulu boleh bercakap secara langsung dengan Allah Ta'ala. Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa di antara orang yang dipanggil kalimullah, yang boleh bercakap dengan Allah. Tetapi pada hari di mana kalimullah pun tak berani bercakap dengan Allah, orang yang boleh di dunia boleh bercakap dengan Allah, tetapi di padang mahsyar kalimullah pun tak berani berbicara dengan Allah. Bayangkan tuan-tuan bagaimana keadaan kita nanti di padang mahsyar. Hadirin dirahmati Allah, Musa AS pun katalah, sulah, aku tak layak dan tak berani jumpa dengan Allah Ta'ala, kerana aku pernah menampar seorang Kipti, remaja Kipti, sewaktu aku masih lagi belum jadi Nabi waktu itu. Tetapi tuan-tuan yang mulia, kesalahan tadi terbuku dan tersimpan dalam ingatan Nabi Musa AS sampai kepada mahsyar. Hari ini kita buat dosa banyak, kita tak ingat dosa kita tuan-tuan. Kita lupakan dosa kita. Nabi-Nabi tak buat dosa, sedikit kesalahan, tapi mereka ingat kesalahan mereka sampai bila-bila, menyebabkan mereka tidak mengecam orang lain, mereka tak menghina orang lain bila kita ingat kesalahan kita masing-masing. Akhirnya Masya Allah, Musa AS beritahu, aku tak boleh tolong kamu. Hari ini kamu mintalah tolong daripada Nabi Isa AS. Fa innahu ruhullah wa kalimatuh. Dia adalah ruh Allah, kalimah Allah Ta'ala. Orang yang paling dekat dengan Allah. Nabi Isa AS tu Masya Allah orang hebat. Isteri pun tak ada, anak pun tak ada, harta pun tak ada. Harta Nabi Isa AS cuma sekeping papan saja, dijadikan sebagai atap untuk menutup, melindungi badan beliau daripada kepanasan matahari. Beliau satu orang yang sangat dekat dengan Allah Ta'ala. Akhirnya bila mana seluruh umat berkumpul di hadapan Nabi Isa AS, ternyata orang semulia Nabi Isa AS, setinggi Nabi Musa AS pun mengatakan, lastulah, aku tak layak bertemu dengan Allah SWT pada hari ini. Maka akhirnya Nabi Isa AS beritahu, aku nak beritahu kepada kalian satu perkara. Pada hari ini tak ada siapa yang boleh tolong kita semua, tak ada siapa yang boleh bantu kita semua, menyelamatkan kita semua, mengeluarkan kita semua daripada kesempitan di alam akhirat, kepanasan ini, daripada kesengsaraan ini, melainkan hanya seorang insan yang bernama Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanya Muhammad yang boleh tolong kita, hanya Muhammad yang boleh selamat kita. Sebab itu dalam qasidah kita sebut, anta ba'dallahi mu'tamadi, selepas Allah engkaulah harapan kami wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sandaran kami di hari kiamat nanti untuk kita merayu Allah Ta'ala untuk segerakan hisab, tidak lain dan tidak bukan hanyalah baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika mana seluruh umat berhimpun di hadapan Nabi. Bahkan ulama kata di hari kiamat nanti bukan umat saja menumpang syafaat Rasulullah SAW, bahkan seluruh Nabi-Nabi yang lain, daripada Nabi Adam sampai Nabi Isa AS pun mereka akan menumpang syafaat baginda sallallahu alaihi wasallam, yang dipanggil syafaatul uzma, syafaat yang teragung, yang terbesar, yang paling tinggi, iaitu syafaat Nabi Muhammad SAW. Di saat seluruh umat mata-mata terpaku melihat Rasulullah SAW dengan penuh pengharapan, dengan penuh Masya Allah keinginan yang mendalam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka di saat itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam mula mengangkat wajahnya. Ternyata dia melihat
umatnya sedang menangis, umatnya sedang merayu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi SAW berdiri dan akhirnya Nabi SAW mengeluarkan satu kata-kata yang menyebabkan seluruh manusia lega. Nabi SAW mengatakan, ana laha, akulah yang akan buat kerja ini, akulah yang akan jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Tahukah kalian kenapa aku, ketika mana Allah Taala, Nabi tak sebutlah benda ni, tapi kita dapat bayangkan kekuatan doa Nabi SAW itu adalah ketika mana Allah Taala bagi peluang yang paling besar untuk Nabi SAW doakan azab dan kesengsaraan, kebinasan untuk penduduk-penduduk Taif yang membaling batu di tubuh badan Nabi SAW. Ketika itu pun Nabi SAW masih bertahan dan bersabar untuk tidak mendoakan azab dan sengsara kepada umat. Kenapa wahai umatku? Kerana aku nak simpan doa yang paling mustajab ini. Wa inni ikhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yaumil qiyamah. Walaupun aku sepatutnya mendoakan kebinasan untuk orang Taif, tapi aku tak doakan kebinasan untuk mereka, kerana aku nak simpan doa yang paling mustajab ini untuk aku rayu kasih sayang dan rahmat Allah kepada umat aku dan ke atas diriku ketika mana Allah murka kepada umat ini dengan kemurkaan yang tak pernah Allah telah zahirkan. Ketika mana seluruh Nabi mengatakan, nafsi, nafsi, aku akan simpan doa ini supaya aku ada kekuatan untuk merayu Allah Ta'ala untuk kasihani umatku, sehingga aku nanti di hari kiamat akan mengucapkan ummati, ummati, umatku, umatku. Akhirnya Nabi kita SAW telah bangun di tengah-tengah seluruh trilion manusia, bilion manusia di padang mahsyar, meletakkan harapan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Nabi melangkah selangkah demi selangkah sehinggalah Nabi SAW tiba di makam Mahmud, makam yang terpuji yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW jatuh tersungkur dan akhirnya Nabi SAW telah berzikir. Diilhamkan kepada Nabi SAW sebuah zikir yang mana kata baginda sallallahu alaihi wasallam, di dunia aku tak pernah diberikan ilham oleh Allah Ta'ala untuk berzikir dengan zikir ini. Zikir yang paling indah, zikir yang paling lembut, zikir yang paling dalam, dan zikir memuji Allah Ta'ala dengan pujian yang selayak dengan kedudukan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nabi telah memula memuji-muji Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ketika mana Nabi SAW sedang bersujud, tiba-tiba Nabi teringatkan harapan umat tadi yang merayu Nabi SAW, ya Rasulullah, isfa' lana yaumaz ziham, ya Rasulullah, tolonglah syafaatkan kami pada hari ketika mana manusia akan sangat-sangat ziham, zahmah, akan berlaku kemasyatan, akan berlaku kesesakan nanti di hari kiamat, pada hari di mana seluruh manusia bersesak-sesak. Bayangkan dengan cuaca yang panas, manusia yang begitu ramai, tidak ada makan dan minum, tidak ada kasihan belas daripada Allah SWT pada hari itu. Tuan-tuan yang mulia, apa yang paling kita harapkan tidak lain dan tidak bukan adalah syafaat daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, inna awlan nas bi syafaati yaumil qiyamah, orang yang paling utama dan yang paling layak mendapat syafaat daripada aku nanti di hari kiamat adalah aktsaruhum alayya salatan, mereka yang paling banyak berselawat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Ta'ala pilih kita menjadi golongan yang paling banyak berselawat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam di dunia ini, supaya kita dapat peluang untuk menerima syafaat yang paling utama, diutamakan oleh Nabi SAW, didahulukan oleh Nabi SAW untuk menerima syafaat daripada baginda Muhammad SAW. Maka akhirnya tuan-tuan dan rahmati Allah, ketika mana Nabi SAW sedang bersujud dan mula mengalirkan air matanya, di saat itulah hadirin dan rahmati oleh Allah sekalian, Allah Subhanahu wa taala seakan-akan firman kepada kekasih dia, wahai kekasihku, berhentilah menangis, telah banyak air mata ini tertumpah di muka bumi dahulu di dunia, menangisi umat kamu di dunia dahulu. Tiap-tiap malam Nabi SAW menangisi umat ini. Maka wahai kekasihku, berhentilah menangis, aku tak izinkan lagi air mata ini tertumpah di atas muka bumi di padang mahsyar ini. Kerana itulah Allah Ta'ala firman kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, irfa' ra'sak, angkatlah kepala kamu, washfa'tu syafa', berilah syafaat kepada sesiapa pun di kalangan umatmu, nescaya syafaat mereka pasti akan diterima. Maka sal tu'atah, minta apa saja permohonan kamu pasti akan diterima oleh aku. Maka di saat itulah Nabi SAW angkat wajah Nabi dengan air mata yang bercucuran keluar daripada kelopak mata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, mengatakan, ummati ya Allah, ummati ya Allah, ummati ya Allah, umat aku ya Allah, umat aku ya Allah, umat aku ya Allah. Maka waktu itulah hadirin sekalian, Allah SWT firman, wahai Muhammad, dengan syafaat daripada-Mu inilah aku akan mulakan hisab untuk umatmu. Maka kata baginda sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala akan memulakan hisab untuk umatku, dan hisab yang akan Allah Taala ambil ke atas umat baginda sallallahu alaihi wasallam memakan masa sepanjang 500 tahun lamanya.
Hadirin dan rahmati oleh Allah sekalian, semoga Allah kasihani kita nanti di hari kiamat. Ada satu golongan yang mana Allah telah sebut dalam Quran, innal ladzina sabaqat lahum minal husna ulaika anha mub'adun. Sesungguhnya mereka yang telah terdahulu di sisi kami dalam takdir kami, mereka tertulis di kalangan orang yang akan berbuat kebaikan, mendapat kebaikan di dunia dan di akhirat. Ulaika anha mub'adun. Mereka akan dijauhkan daripada kesengsaraan, ketakutan hari kiamat. La yasma'una hasisaha wa hum fi mashtat anfusuhum khalidun. La yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul malaikah. Mereka akan duduk di bawah naungan arsy Allah Ta'ala tanpa sebarang ketakutan dan kegerunan. Masya Allah, itulah mereka-mereka yang bertuah di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hadirin dan dirahmati oleh Allah sekalian, selepas daripada Masya Allah, selepas daripada Nabi SAW memberi syafaat kepada manusia, maka selepas daripada itulah, maka Allah SWT perintahkan kepada Jibril AS sekarang untuk menunjukkan, membuktikan betapa seriusnya aku dihadir di dunia dahulu. Kenapa aku hantar kamu ke alam dunia? Kenapa aku hantar 124,000 para Nabi? Kenapa peringatan diberikan kepada kamu? Kenapa aku turunkan wahyu demi wahyu untuk mengingatkan kamu? Afahasibtum annama khalaqnakum abatha? Apakah kalian sangka aku ciptakan kamu untuk bermain-main, bersenda gurau? Wa ma khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma batila? Aku bukan ciptakan muka bumi ini sia-sia. Wa ma khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin? Aku bukan ciptakan kehidupan dunia dulu untuk main-main. Aku nak tunjukkan betapa seriusnya aku. Bahkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala perintahkan Jibril AS sekarang pergi ambil neraka Jahannam, bawa kemari. Aku nak tunjuk kepada hamba-hambaku, aku bukan main-main dengan mereka. Aku hantar mereka ke dunia bukan untuk main-main, untuk mereka betul-betul mengabdikan diri kepada aku, untuk mereka diuji oleh aku, untuk mereka berbakti dan beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bahkan Allah telah akan tanya kepada kita nanti di hari kiamat, qala kam labithtum fil ardi adad sinin? Yang kalian semua ni boleh tinggal perintah aku, boleh langgar larangan aku, lama sangat ke hidup di dunia? Allah tanya, berapa lama kalian hidup di dunia? Waktu itu tuan-tuan, manusia akan jawab depan Allah Ta'ala, qalu labithna yawman aw ba'da yawmin. Kami cuma datang ke dunia satu hari atau setengah hari saja, wahai Allah, di dunia dahulu. Masya Allah, fas'il adin, tanyalah mereka yang mampu menghitung. Qala in labithtum illa qalilan. Allah kata sesungguhnya tempoh keberadaan kalian di dunia adalah sangat-sangat sedikit. Lau kuntum ta'lamun, kalaulah kalian mengerti. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un? Apakah kalian sangka kami ciptakan kamu sebagai sia-sia dan kamu tak akan dikembalikan menghadap kami nanti di hari kiamat? Tuan-tuan yang rahmati Allah sekalian, bila kita bertemu dengan Allah, barulah kita tahu alimat nafsum ma qaddamat wa akhirat. Barulah setiap orang tahu apa selama ini benda yang kita dahulukan. Kita banyak mendahulukan benda yang tak penting, kita banyak membelakangkan benda yang utama. Hari ini Masya Allah, manusia mementingkan dunia, mereka membelakangkan akhirat. Waktu itu barulah mereka akan menyesal. Rupa-rupanya banyaknya kami silap mendahulukan benda yang tak penting dalam hidup kami. Sedangkan di hari kiamat hari ini, bukan duit yang diperlukan, bukan anak-anak yang diperlukan. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Hari yang mana harta dan anak pinak tidak memberi manfaat lagi, illa man atallaha biqalbin salim. Melainkan mereka berjumpa Allah, menghadap Allah, membawa hati yang sejahtera daripada syirik, hati yang sejahtera daripada sifat-sifat mazmumah, hati yang sejahtera daripada hasad dan dengki, hati yang sejahtera daripada takabur, daripada riak, daripada sum'ah, daripada segala sifat yang buruk. Inilah hanya hati yang akan dapat menyelamatkan kita di hari kiamat nanti. Maka Allah perintahkan Jibril AS datang bawa neraka Jahannam. Tuan-tuan yang mulia, neraka sebelum sampai ke medan mahsyar 3 kali mengaum dengan ngauman yang menyebabkan seluruh manusia di padang mahsyar bergementar. Nabi-nabi pun bersujud, berlutut, berdoa kepada Allah, Allahumma ajirni minan nar. Ya Allah, selamatkan kami daripada api neraka. Hari ini kita tak faham dahsyatnya hari kiamat. Kita tak faham betapa teruknya kita nanti di sana. Sebab itulah Nabi SAW bersabda dalam hadis, wallahi inni a'lamu ma la ta'lamun. Wahai umat aku tahu benda yang kamu tak tahu. Wa ara ma la tarawun, aku dah nampak benda yang kamu tak nampak. Wa asma'u ma la tasma'un, aku dengar suara yang kamu tak dengar. Wallahi kalau seandainya kamu tahu apa yang aku tahu, la dhahiktum qalilan, kamu akan sedikit ketawa di dunia ni. Wala bakaitum kathiran, kamu akan banyak menangis dalam kehidupan kamu. Wa ma taladztum bin nisa'i al furush, kamu tak akan lagi seronok dengan isteri kamu di atas samparan. Wa kharajtum ila sa'udat, kamu akan lari ke dalam gua-gua, ke dalam gunung-gunung. Taj'aruna ila Allah, kamu akan merayu kepada Allah Subhanahu wa taala.
Kerana setelah mana Allah Ta'ala mendedahkan, memperlihatkan kepada Nabi bagaimana dahsyatnya alam akhirat, bagaimana dahsyatnya padang mahsyar. Orang sehebat Rasulullah SAW pun mengatakan, lawaditu anni kuntu syajaratan tu'dad. Alangkah baiknya kalau Muhammad tak dilahirkan sebagai Muhammad. Muhammad tak lahir ke dunia pun tak apa. Jadi sebatang pokok yang ditebang oleh manusia dan menjadi bahan bakar dalam api, itu lebih baik daripada menjadi seorang manusia. Kerana menjadi seorang manusia berarti kita akan menghadapi hari hisab yang sangat menakutkan, di mana Nabi beritahu ada 3 tempat manusia akan lupakan insan yang mereka kasih. Salah satu daripadanya ketika mana amal mereka dihisab oleh Allah Ta'ala. Yang kedua, bila amal kita ditimbang. Dan yang ketiga, ketika mana kita akan melintas di atas siratal mustaqim. Waktu itu kita hanya akan ingat keselamatan diri kita masing-masing. Hadirin dan rahmati oleh Allah sekalian, diringkaskan cerita, maka tuan-tuan, neraka telah dibawa di hadapan kita semua. Masya Allah. Kata Nabi SAW, ma minkum illa sayukallimuhu rabbuhu. Setiap orang di kalangan kamu pasti wajib berbicara, bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Laisa bainahuma terjemahan, bercakap secara langsung dengan Allah. Tidak ada penterjemah, tidak ada orang tengah yang mewakili kita untuk bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita nak bercakap dengan raja pun kita guna orang tengah. Malu nak bercakap dengan dia. Kerana dalam keadaan kita tak ada dosa dengan raja pun kita takut nak berjumpa dengan dia. Bayangkan Allah Ta'ala bila mana kita kembali bawa dosa bersama dengan kita, fayanzuru, maka waktu itulah satu orang yang menghadap Allah Ta'ala, dia akan pandang sebelah kanan dia, fala yanzuru illa ma qaddam, dia tidak melihat di belah kanan dia, melainkan amal yang telah didahulukan, amal yang telah dikerjakan sewaktu dia dalam kehidupan dia. Dia tengok, Masya Allah, amal soleh aku ada tapi ciput saja, sedikit sangat kan. Amal soleh aku, sedekah aku RM1 setiap minggu aku bagi untuk tabung masjid kan. Masya Allah, puasa sunat aku jarang-jarang sekali buat kan. Cukup dengan yang fardu saja, yang sunat tak buat, Masya Allah kan. Tapi kalau makan sambal kena ada kan, ulam kena ada, tapi untuk ibadat yang sunat kita tak buat. Maka hadirin dan rahmati Allah sekalian, syaitan tipu kita di dunia ini. Dia kata amalan sunat ini amalan para wali. Sedangkan amalan sunat inilah yang membantu kita untuk Masya Allah menampung amalan-amalan kekurangan amalan fardu di hari kiamat nanti. Maka dia pandang belah kiri dia, kot-kot ada member-member boleh bantu dia, boleh backup dia untuk bercakap dengan Allah Ta'ala. Ternyata dia tengok hanyalah dosa-dosa yang pernah dikedepankan, Masya Allah, sewaktu dia berada di dunia dahulu. Masya Allah, dosa-dosa yang pernah dilakukan. Maka fayanzuru tilqa wajhi, dia pandang di hadapan wajah dia, fala yanzuru ila nar, dia tidak melihat apa-apa melainkan lautan api neraka yang begitu luas, Masya Allah, yang sangat menakutkan. Neraka berkata kepada Allah, ilayya ahli, serahkan sekarang juga penghuni aku kepada aku. Aku dah bersedia untuk membakar mereka, aku dah bersedia untuk mengazab mereka. Azab yang sangat-sangat pedih, Masya Allah, yang mana tuan-tuan dan rahmati oleh Allah Ta'ala, Allah gambarkan dalam Al-Quranul Karim betapa dahsyatnya keadaan neraka ini, tuan-tuan. Masya Allah, kalau dicampak seketul batu, kata Nabi, Masya Allah, satu masa Nabi duduk bersama dengan para sahabat dalam sebuah majlis, tiba-tiba terdengar bunyi dentuman, Masya Allah, sesuatu seperti mana ledakan bom, tuan-tuan, bergegar waktu itu Masjid Nabawi, tuan-tuan. Maka kata Nabi SAW, tahukah kamu itu bunyi apa itu? Kata Nabi SAW, sesungguhnya itulah bunyi seketul batu yang jatuh daripada tebing neraka Jahanam sejak 70 tahun yang lalu, maka baru sekarang sampai ke dasarnya. Itulah dahsyatnya orang panggil api neraka yang Allah sediakan. Tuan-tuan, semoga Allah telah selamatkan kita daripada kesengsaraan, kedahsyatan api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah Subhanahu Wa Taala akan menanya kepada kita semua, tak berganjak kaki anak Adam, sehingga ditanya 4 soalan yang utama yang selalu kita dengar ulama-ulama kita baca, mazala qadam abdin hatta yus'al an. Masya Allah, sentiasa kekal kaki seorang anak Adam dalam mahkamah Allah Ta'ala, tak berganjak, sehingga ditanya tentang 4 soalan. An umrihi fima afdahu, tentang umur kamu, di mana kamu habiskan umur kamu. Wa an syababi fima ablahu, tentang zaman remaja kamu, di mana kamu habiskan kemudaan kamu, kekuatan remaja kamu. Wa an malihi min aina iktasabahu, tentang harta daripada mana kamu dapat, sumber mana kamu dapat. Wa fima anfaqau, dan ke jalan mana kamu belanjakan. Hari ni banyak orang dia cakap kat kita, ikut gua lah, nak belanjakan harta ni ke mana pun, gua nak beli apa pun, lu apa kena mengena dengan lu kan. Sedangkan tuan-tuan rahmati Allah, harta yang kita dapat, di mana kita belanja pun akan disoal nanti di hari kiamat.
nanti kita akan menyesal. Harta yang kita infakkan selain daripada jalan Allah Ta'ala akan menyebabkan kita akan menyesal dengan sebesar-besar penyesalan di hari kiamat nanti. Dan Masya Allah, yang terakhir sekali, soalan yang paling menakutkan para alim ulama', para asatizah, kan? Masya Allah, sebagaimana kata Sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu, soalan yang paling menakutkan kami adalah tentang ilmu. Sejauh mana kamu, wahai alim ulama', wahai para asatizah, wahai para pelajar, mengamalkan ilmu yang telah kamu belajar. Hari ini kita banyak belajar, banyak tahu, tetapi kita tak banyak beramal, tuan-tuan. Inilah yang menyebabkan manusia, Masya Allah, wa inna lamu'akhaduna bima natakallamu bih. Kebanyakan manusia ditangkap dan dilemparkan ke dalam api neraka, disebab oleh Allah Ta'ala, disebabkan kejahatan lidah mereka, yang hari ini banyak orang pandai berbicara tapi tidak mampu beramal. Kalau tengok dalam Facebook kita, kita semua ulama' ni, kan? Masya Allah. Kalau orang tengok Facebook kita ni, Masya Allah, kalau orang perempuan tengok orang lelaki punya Facebook, kata inilah, Masya Allah, calon suami yang beriman pada Allah Ta'ala. Masya Allah. Kalau lelaki pula tengok status orang perempuan, Masya Allah, ini calon wanita solehah sungguh ni. Tapi rupanya hanya kata-kata saja. Masya Allah. Kan? Hanya kata-kata saja. Hanya sekadar tulisan saja. Tapi tengok amalan kita, jauh langit dengan bumi dengan apa yang kita sampaikan kepada orang lain. Sedangkan Allah firman, kabur maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Sebesar-besar kemurkaan nanti di hari kiamat daripada Allah kepada kamu bila kamu sampaikan benda yang kamu tidak amalkan. Jadi Masya Allah, tuan-tuan mulia, panjang lagi lah cerita akhirat ni sebenarnya. Sangat dahsyat. Dan rata-ratanya Masya Allah, nak cerita benda ni kita perlukan 2 sesi lah. 2 siri, 2 episod nak berceritakan tentang betapa dahsyatnya padang mahsyar. Tetapi tuan-tuan dan rahmati Allah sekalian, insya-Allah mudah-mudahan Allah telah takdirkan kita akan bertemu lagi di episod yang akan datang. Masya Allah, memandangkan waktu pun dah memasuki jam 10.30. Tetapi bagaimana nanti keadaan kita di padang mahsyar ketika mana kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, ada sebagai manusia gugur daging daripada wajah mereka kerana terlalu malu dengan Allah. Ketika mana Allah telah firman, yauma yaqumun nasu lirabbil alamin, hari di mana manusia dipaksa untuk berdiri di hadapan Allah. Kata baginda SAW, tak ada siapa pun sebenarnya mampu untuk berdiri di depan Allah Ta'ala. Allah yang begitu agung, Allah yang begitu kuat, Allah yang begitu gagah perkasa, dan Allah sedang murka dengan kemurkaan waktu itu. Tak ada siapa pun mampu untuk menghadap Allah. Semuanya akan tertunduk malu depan Allah bila mana Allah bentangkan 99 buah buku catatan amal, dan Allah suruh kita baca laporan yang tercatat dalam buku kamu. Yang kamu kena ingat, yang kamu baca pada hari ini bukan kesalahan orang lain, bukan dosa orang lain. Ini semua dosa-dosa yang pernah kamu lakukan. Maka ketika mana manusia nak mula menjawab pertanyaan daripada Allah Ta'ala, dan manusia mula untuk menipu Allah, untuk mengingkari dosa-dosa yang pernah mereka lakukan, kerana manusia ini tak pernah mengaku silap, maka Allah Ta'ala firman Al-Quran, al-yawma nakhtimu ala afwahim, pada hari di mana kami kunci mulut-mulut mereka, bibir mereka dizip oleh Allah Ta'ala, dikunci oleh Allah Ta'ala. Wa tukallimuna aydihim, akan menjawab pertanyaan daripada Allah adalah jari-jari mereka. Wa tashhadu arjuluhum, kaki-kaki mereka akan menjadi saksi bima kanu yaksibun, terhadap dosa-dosa yang pernah mereka lakukan. Bahkan baginda SAW beritahu, paha kita belah kanan akan cerita pada Allah Ta'ala segala sesuatu, segala dosa yang pernah kita lakukan. Tetapi yang paling memalukan kita semua, seandainya Allah Ta'ala hisap kita. Kerana apa, tuan-tuan? Hisap kita ni akan dilihat, akan ditonton oleh sekalian manusia, termasuk anak isteri kita. Dosa-dosa yang pernah kita lakukan tak dapat kita sembunyikan. Pada hari itu Nabi SAW sendiri pun akan tengok dosa yang pernah kita lakukan di belakang-belakang orang. Ya Allah, malunya kita nanti kalau dosa kita diketahui oleh baginda SAW. Tuan-tuan yang mulia, sebab itulah Nabi SAW yang maha pengasih, yang pengasih, yang penyayang. Nabi SAW beritahu, aku duduk dalam kubur aku, kadang-kadang aku dipertontonkan dengan amalan umat aku. Kan? Masya Allah. Ada hari tertentu yang mana Allah pertontonkan amalan umat ini kepada Nabi SAW. Kalau seandainya Masya Allah, amalan umat ini menggembirakan Nabi SAW, maka Nabi SAW akan bersyukur pada Allah Ta'ala. Tetapi seandainya amalan kita ni menyebabkan Nabi SAW bersedih dalam kubur, Nabi SAW beritahu, aku akan minta ampun kepada Allah, semoga Allah ampunkan kamu. Nabi tak doakan keburukan untuk kita. Nabi tak harapkan Allah Ta'ala ampunkan kita. Mudah-mudahan insya-Allah Ta'ala, Allah Ta'ala terima kebalikan kita, kembalinya kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itulah tuan-tuan, di antara ciri-ciri insan yang akan berjaya nanti di hari kiamat adalah mereka yang mana Masya Allah
bila mana satu orang yang beriman diserahkan buku catatan amal di tangan kanan dia, maka dia beritahu pada orang lain, apa rahsia kejayaan saya pada hari ini? Apa rahsia saya berjaya dapat buku catatan amal pada tangan kanan saya? Kalau tuan-tuan nak tahu, dia beritahu jawapannya hanya satu. Inni zanantu anni mulaqin hisabiyah. Aku telah yakin semasa hidup di dunia dahulu lagi, aku yakin aku pasti menghadap Allah, bertemu dengan Allah, menjawab pertanyaan daripada Allah secara langsung segala dosa dan pahala yang aku lakukan. Sebab itu daripada sekarang aku kena berhati-hati. Daripada sekarang aku kena berusaha untuk mengelakkan diri aku daripada buat dosa besar, dosa kecil. Mengelakkan dosa aku daripada menyakiti orang-orang beriman. Mengelakkan diri aku daripada hasad, dengki, daripada iri hati, daripada sifat mazmumah. Daripada sekarang lagi cuba dapatkan khusyuk dalam solat. Daripada sekarang lagi aku cuba untuk ikhlaskan amalan aku kerana Allah. Kerana di hari kiamat nanti, amalan yang tidak ikhlas akan dibuang daripada buku catatan amal. Walaupun dia amal-amal yang baik, tetapi tak akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga Allah ampunkan kita. Semoga Allah telah mempermudahkan hisab untuk kita. Sebab itulah Nabi SAW sering kali membaca doa, Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah, hisabkanlah kami semua dengan hisab yang mudah. Ya Allah, jangan dipersulitkan hisab kami. Siti Aisyah bertanya, ya Rasulullah, kenapa Tuan yang mulia macam ni pun minta Allah mudahkan hisab? Maka tuan-tuan mulia, jawab Nabi SAW, dengar sini baik-baik wahai Aisyah, innahu man nuqishal hisab udhiba. Siapa yang Allah Ta'ala betul-betul nak hisab dia, Allah tanya macam-macam soalan dia, tuan-tuan yang mulia, pasti orang tadi akan dilemparkan ke dalam api neraka, kata Nabi SAW. Orang yang dihisab oleh Allah Ta'ala pasti tak akan terlepas. Sebab itu kita kena doa kepada Allah, Allahumma adkhilnil jannata bighairi hisab. Ya Allah Ta'ala, masukkan kami ke dalam syurga tanpa hisab. Yang mana Nabi SAW beritahu, di antara umatku hanya 70,000 saja umat ini akan diizinkan oleh Allah Ta'ala, dibenarkan untuk masuk syurga tanpa hisab, tanpa azab. Tuan-tuan mulia, mudah-mudahan kita semua termasuk di kalangan mereka yang akan dapat masuk syurga tanpa hisab dengan rahmat dan kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian dulu daripada saya. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat fastaghfiru innahu ghafurur rahim. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. InsyaAllah saya mohon mengundur diri dulu. InsyaAllah daripada pertemuan ini, InsyaAllah kita akan ada rezeki, kita sambung lagi pada pertemuan akan datang untuk episod yang seterusnya. Harapan kita, doalah, haraplah kepada rahmat Allah Ta'ala. Kita mohon doa perlindungan daripada kemurkaan Allah Ta'ala. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, kami mohon redamu dan kami mohon syurgamu ya Allah, dan kami mohon perlindungan daripada masya-Allah kemurkaan Allah Ta'ala dan daripada kedahsyatan api neraka-Nya Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah telah selamatkan kita, keturunan kita, ibu bapa kita, sahabat kita, alim ulama kita, guru-guru kita daripada azab api neraka Allah Ta'ala dan daripada kesengsaraan di hari kiamat insya-Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.